Baik, kita mulakan dengan tiga lelaki warga asing ditembak mati selepas berbalas tembakan dengan sepasukan polis di Jalan Segenting, Pulau Keri, Kuala Langat awal pagi tadi. Ketiga-tiga penjenayah berusia antara 25 hingga 35 tahun dipercayai terbabit dalam jenayah pecah rumah di beberapa daerah di Selangor. Timbalan Ketua Polis Selangor, Dato' Abdul Rahim Jaafar memaklumkan polis kini sedang memburu dua lagi rakan jenayah suspek. Terdapat kejadian pecah rumah yang berlaku di kawasan ini dan pagi tadi mereka telah tersempak dengan sebuah kereta yang dinaiki oleh lima orang lelaki dan mereka telah mengejar kereta tersebut dan sampai di tempat kejadian ini kereta ini telah pun melanggar tiang lampu dan kelima-lima mereka telah keluar daripada kereta dan semasa inilah mereka salah seorang daripada mereka telah mendapatkan tembakan dan pasukan kita telah pun membalas tembakan dan menembak mati tiga daripada suspek yang terlibat. Manakala dua lagi telah melarikan diri dan sekarang ini gerakan telah kita adakan untuk mengesan dua lagi suspek yang lari dalam kawasan semak kawasan ini. Berdasarkan siasatan awal, kumpulan berkenaan baru menyamun sebuah rumah beberapa jam sebelum itu. Suspek dipercayai terbabit dalam jenayah samun dan pecah rumah sekitar Pandan Indah, Taman Melawati dan Bukit Jelutong sejak tahun lalu. Polis turut merampas sepucuk pistol, parang dan peralatan pecah rumah daripada suspek.